Hello guys, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Takir. Jadi sebenarnya aku buat video game ini Lionscape. Aku akan buat game Trubolic dengan adik beradikku iaitu Umar, Umar dan adik dia Raihan. Saya Jadi sekali kah create? apa kita tunggu, kita terus main. Bah Mar, kau create game 3 versus 3. Mar, kau mana? Oh aku tuh, aku tapi aku pakai ID ku punya sebab dia pernah ada problem. Kita udah hunting kontrolnya sana. Okay, warna biru, warna biru. Tim biru. Oh. Wih. Wih. Wih, wih, wih. Gol, gol, gol. Bula. Pal. Awalnya gol. Bah, kamu. Aku belum start. Ah. Ah, kamu follow start. Lambat juga. Aduh. Wow, wow, wow. Bah, wow. Kamu kamu ke depan, aku jaga di belakang. Aku jaga di belakang. Aku jaga di belakang. Bula bula. Aku jaga, aku jaga, aku jaga. Kamu belum masuk. Aku belum masuk. Aku defend, aku defend. Kamu aku belum masuk. Belum masuk. Ah, clearance. Okay, Rehan, naik Rehan. Rehan naik Rehan. Start. Rehan naik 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 naik. Oh, limpas. Rehan naik naik. Eh, ngapain? Sari, sari. Ngapain itu? Oi, Mar. Aku menyambut. Okay, Mar. Gol kah? Ui, ui, ui. Yang kau langgar pun apa? Remat tajau. Laju, ui. Belakang balik, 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 balik. Dia kapi tu gol. Balik, balik, balik. Ah, ambil. Aku jaga, jangan, jangan risau. Aku ada. Cepat, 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 cepat. Okay, Mar, Mar. Kasih ayam, Mar. Kasih ayam. Bah, shoot, shoot. Okay, aduh. Shoot. Dapat. Okay, okay, okay. Okay, boleh, boleh, boleh. Ah, nak sampai. Okay, oi, shoot. Nak sampai. Shoot. Shoot. Ready, ready. Aku readykan shoot ni. Allah, Ibu, Ma. Kau bawa, kau bawa ke mana? Tengah. Okay, Ma. Okay, Ma. Okay, Ma. Mana? Pas, Ma. Cross, cross, cross. Assist, assist. Yeah. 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 Woo. Oh, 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 Rehan. Lawan Rehan. Ui, Rehan. Ui, kau macam. Kenapa kau langgar aku? Oh, itu gol, itu gol. Tak akan jadi punya. Jangan risau. Takkan gol. Okay, jom. Oh, jom, jom, bawa. Aku bawa, aku bawa. Jom, jom. Aduh. Ma, shoot, shoot. Ma, shoot, Ma. Oi. Aduh, ah. Aduh, aku dah bawa dah. Okay, aduh. Okay, okay, okay. Okay, okay. Aduh, terlalu tinggi. Bola terbang, bola terbang. Terlalu tinggi. Ambil, ambil. Okay. Aduh, Rehan. Aduh. Wih, tak kena. Shoot lagi. Okay, shoot, shoot, shoot. Rehan. Goal, goal, goal. Rehan, Rehan. Ih, dah kena. Weh. Oi, goal kan. Goal kan. Hai. Aduh. Tanan, eh. Okay. Laju. Okay. Adik. Okay. Oi, extra time. Eh, hey, masa, masa tamat. Okay, okay. Boleh, boleh, boleh. Oh. Aduh. Ambil tu. Ah, tu tu tu. Ah, okey. Okey, okey, okey. Aduh. Hai. Hey. Eh, siapa langgar ni? Eh, balik, balik, balik. Oh. Okey, Rehan. Lepas. Okey, Rehan. Rehan. One, two, one, two. Okey, aduh. Kau oh, shoot. Kau langgar. Ada, ada, ada.
Hai. Bola tinggi, bola tinggi. Cepat tinggal berapa saat lagi. Oh, oh, tingginya. Pusing. Oke, okay, kena, kena, kena. Aduh. Hey. Aduh, seri lah. Oke. Okay. Shoot. Aduh. Shoot. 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 Jalit. Aduh, hapat. Aduh. Aduh. Eh, siapa siapa bawa sekali itu kan? Draw, draw, draw. Siapa bawa sekali itu kan? Aduh. Kenapa? Oke, okay, Rehan. Lawa, Rehan. Oke, okay, ready kamu? Okay, round 2. Let's go. Start. Aku jaga di belakang, aku jaga di belakang, aku jaga di belakang. Goal. Goal. Kalah pun mau sorak. Oh, weh. Kau ni mah kalah pun goal. Aduh, nak kena wah aku tenang ah. Kenapa aku jaga di belakang? Ui. Eh, hey, tak kena. Oi. Oh, kena. Ui, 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 leg. Okay, goal, shoot. Score, score. Score. Hey, ah. Guys. Okay, okay. Assist, assist. Ai, apa lah ngelanggar ni? Bola. Tu, ambil, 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 ambil. Aku jaga di belakang. Shoot, shoot. Shoot, mar, mar. Aduh. Adik, adik. Rehan, kau langgar aku kenapa? Ha, dia tak terbabas. Yang ni kenapa komputer ni? Okay, goal. Ah! Oh, shit. Drong save. Shoot, ay. Aku depan okay, dia. Boleh. Yes. Yes. Yeah. I think I like it. Can jangan down down. Bukuru malko. Satu lagi, satu lagi. Lawa. Lawa, lawa, okay. Okay, okay, lagi. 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 Score, score. Score. Aduh. Ada, ada, ada. Aduh, sikit lagi. Go. Aduh, nak kena. Ui. Apa yang melanggar ni? Hey. Hey. Itu gol. Balik, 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 semua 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 balik. Aku kenapa kereta aku singit, Nek? Kenapa aku biar? Ah. Shoot, shoot. Shoot. Oi, oi, atu atu gol tadi. Bukan kamu. Okay, okay, aku dah buat ke depan. Aku dah isi. Mar, lagi mar. Okay, shot. Mar. Okay, Rehan, cantik. Oh, shoot. Rehan. Lawa, Rehan. Lawa, lawa. Kan cantik di situ. Lawa, Rehan. Lawa, lawa. Aku jadi keeper je lah. Ui, ui. Mar, ke depan, Mar. Ke depan, ke depan. Gol, gol. Okay, gol, gol. Gol, gol, gol. Biar, biar, biar. Gol, gol. Adik. Cet, cet, cet. Dah ambil. Adik, nak kena. Oi, adik. No, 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 no. Oh, shit. It cannot be, it cannot be. Yes. Shit, shit, shit. Okay, okay. Save gol, save gol. Tak boleh lah. Kalau ada aku defend yang tak boleh. Ay, nak kena. Okay, menang, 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 menang. Bola, bola. Okay, go, go. Shoot, shoot, yeah. Yeah. Come back, come back. Ini, dahan lagi. Ma, kau apa, ma? Kau apa kerja kau, ma? Okay, menang. Menang, guys. Woo, kita menang. Okay, last round, last round. Okay, last round. Bila kita lawan zombie ni.
Ah, zombie. Oh, zombie. Bah, aku jaga di belakang. Kamu ke depan. No, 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 no. Wow, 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 wow. Bola, bola, bola. Belakas. It cannot be. It cannot be. It cannot be. It can be. Oh. Aduh. Wih. Accident, accident, accident. Aduh, aduh, aduh. Balik lu, balik, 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 balik. Okey, okey. Dah, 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 dah. Kontrol bola, kontrol. Okey, okey, okay. Boleh, boleh. Okey, okey, okey. Oh, oh, oh. Huh. Shoot. Sikit lagi. Shoot. Shoot. Sikit lagi. Aduh. Tak. Ui, rumah. Rehan, kenapa kau langgar aku? Rehan. Kenapa kau langgar aku, Rehan? Tegal. Ui, Rehan, kenapa kau langgar aku tadi? Aku kan safe. Eh. Oi, Umar. Kau lagi langgar aku. Ah. Masyut. Huh. Aduh, tinggi. Oi. Tinggi. Terlalu tinggi. Ah. Aku sampai. Ah. Kan? Dapat. Huh. Ya. Ah. Kalau nah, nah ni so, aku ada. Huh. Wo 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 wo. Okey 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 okey. Bawa ke depan. Ah, lek kereta aku. Mar. Oi, apa ni? Tepi lah. Oi. Okey, go. Shoot. Okey, shoot. Belum. Ui, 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 lek. Okay, goal. Shoot, goal. Shoot. Goal. Okay, goal. Lama, tapi sih. Lama, jadi lah. Dan kita lawan goal. Okay, kamu ke depan, aku jaga belakang. Pergi apa? Okay, goal, goal kan. Oke, menang. Ya. Satu kosong. Kita menang. Oke, okay, guys. Jadi itu saja untuk video kali ini. Kalau korang suka video ini, korang like. And kalau korang nak tengok video, lebih lagi video aku main game tentu boleh. Korang subscribe. Oke, okay? Subscribe and like. And yeah, itu saja. Nama saya Muhammad Takir. Ini ada Umar dan Rehan. Assalamualaikum. Bye.